Okey, ada orang DMI nak suruh saya cerita pasal part 2. Okey, apa yang berlaku seterusnya. Okey, saya akan cerita sambil-sambil tu saya bersiap untuk pergi kerja. Senang cerita, saya tunjukkan peta ni. Okey, warna merah tu tampak sepatutnya track yang saya jalan. Okey, kalau tengok Desa Melati punya... Melati Hills punya track ni dia tak susah sangat tau. It's very straightforward. You boleh tengok track dia yang warna hijau tu. Very straightforward, senang kan? So, I start daripada yang I tanda warna hitam tu. Tu tempat I start. Lepas tu, I nak jalan-jalan-jalan. Dan tempat warna hitam yang seterusnya tu, tu sepatutnya I keluar. Somehow rather, I start dekat tempat yang kelapa sawit tu. Yang I tanda warna hitam tu. And then I patah balik. Padahal dah dekat tau. Dah dekat. Tapi masa tu dah nak dekat waktu maghrib. Yang tak best dia tu, I boleh masuk balik hutan. Masuk balik bukit tu. Bukit naik ke atas tu. Okay. Lepas tu I masuk balik. Okay, I follow. And then I masuk dekat, I naik dekat dia punya puncak tu. Puncak Melati Hills tu. Bila I patah balik tu, masa tu dah nak masuk waktu maghrib. So, bila I berada dekat puncak tu, puncak Melati Hills tu, I boleh dengar azan. So, tandanya dah masuk waktu maghrib. Melati ni dia ada dua puncak tau. Saya pergi satu puncak dekat atas kali tu. Lepas tu, I turun ke bawah. Puncak atas tu tak silap I Cobra something. Lepas tu, I turun ke bawah. City Pet punya puncak tak silap I. I tak boleh turun juga. Lepas tu, I naik balik ke atas. And then, I terjumpa orang. Okay. Terjumpa orang. The best thing. Okay. Ni kelakar cerita dia. I jumpa orang masa tu. So, I ingatkan I dah selamat. Okay, I follow them. Tapi masalahnya, bila I jumpa dia orang tu, dia sengih-sengih dalam hati terdetik. Ni orang betul ke? Atau orang tak betul? Masa tu tak silap I, seorang lelaki, dua perempuan. Okay, pakai baju sport. Tapi terdetik dalam hati kalau I ikut diorang ni, I tak tahu apa akan berlaku. Okay, sebab masa tu dah lepas waktu maghrib. Okay, kita sambung part 3, okay? Sambung part 3.